Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Sedang penonton yang saya hormati dan saya kasihi sekalian Bertemu lagi di dalam tazkirah Ahlan Ya Ramadan Dan pada hari ini Kita akan melihat betapa puasa adalah sebagai salah satu a uh, mekanisme untuk mengingatkan kita uh, ia adalah penghubung antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perjuangan para anbiya sebelum ini di mana dalam surah al-baqarah ayat ke-183 Allah Subhanahu wa taala berfirman bada'u billahi minasyaitanir rajim Ya ayuhal ladhina amanu kutiba عَلَيْكُمُ usiyam Kama kutiba عَلَى الَّذِينَ min qablikum la'allakum tattaqun Wahai orang-orang yang beriman Diwajibkan ke atas kamu untuk berpuasa Sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu Supaya kamu uh, bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala jadi dalam ayat ini jelas perkataan alal ladzi min qablikum puasa juga pernah diperintahkan kepada umat-umat yang terdahulu sebelum daripada kita. Sebab itu ada ulama mendetailkan bagaimana nabi-nabi dulu berpuasa. Contohnya Nabi Idris alaihissalam dikatakan berpuasa sepanjang tahun. Nabi Nuh alaihissalam juga dikatakan berpuasa sepanjang tahun dan ada qil satu pandangan mengatakan berpuasa pada hari-hari putih Nabi Musa alaihissalam berpuasa 40 hari 40 malam Nabi Daud alaihissalam ber, sehari berpuasa sehari berbuka sehari berpuasa sehari berbuka dinamakan sebagai puasa Nabi Daud alaihissalam Nabi Ibrahim juga begitu sehari berpuasa sehari berbuka Nabi Yunus AS 40 hari berpuasa dalam perut ikan Dan Nabi Isa AS dikatakan berpuasa 50 hari Jadi uh, Dan kita Nabi, umat Nabi Muhammad SAW diperintahkan berpuasa di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak Ini adalah memberi isyarat kepada kita hubungan Perjuangan dia, oleh nabi-nabi yang terdahulu dengan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu satu iaitu mendidik jiwa manusia untuk tunduk kepada Allah Taala dalam kehidupan diri sendiri dalam kehidupan masyarakat dan malah dalam kehidupan bernegara seperti mana yang kita sebut uh, sebelum ini dan salah satu mekanismenya adalah untuk menundukkan diri kita dan antara penghalang utama untuk penundukkan diri ini adalah antaranya adalah godaan syaitan dan ada faktor-faktor lain iaitu Nabi SAW sebut uh, di dalam hadis Nabi SAW Iza ja'a Ramadan bila datang Ramadan futihat Abu, Abu Jannah dibuka pintu-pintu syurga wa ghuliqat Abu Abu Nar ditutup pintu-pintu neraka wa sufi syayati, dan syaitan itu akan dibelenggu oleh Allah Ta'ala jadi unsur pengaruh syaitan untuk uh, menghalang ketaatan kita kepada Allah unsur itu dikurangkan walaupun ulama' berbahas uh, syaitan itu dibelenggu macam mana adakah dibelenggu betul atau dibelenggu hanya yang jahat-jahat yang degil-degil saja? ataupun dia belenggu tak mampu berfungsi kepada mereka yang berpuasa dengan sebenar-benar puasa iman dan ihtisaban namun poinnya adalah Allah Subhanahu Wa Taala menolong hamba-hambanya untuk self control untuk dia mengawal diri dia sendiri menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu Wa Taala melepaskan dirinya daripada godaan-godaan syaitan tinggal lagi bagaimana dia kontrol mengendalikan diri dia sendiri dan hubungan puasa Nabi SAW dengan puasa para ambia umat-umat terdahulu adalah sebagai satu jaringan ataupun rantaian perjuangan dakwah itu adalah mesti dimulakan dengan diri sendiri kesungguhan diri sendiri uh, untuk meningkat, meningkatkan diri sendiri menjadi tentera-tentera Allah Subhanahu Wa Taala. Maka uh, puasa adalah sebagai satu contoh perjuangan para nabi para anbiyae alaihi musallatu wasallam yang terdahulu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sama saja perjuangannya adalah untuk memenangkan Allah di dalam kehidupan ini dan menyingkirkan pengaruh jahat syaitan dan juga hawa nafsu dan mekanisme salah satu mekanisme utamanya adalah dengan kita berpuasa puasa dengan kata-kata imanan wa ihtisaban insyaallah Esok kita bertemu semula di dalam tazkirah Ramadan. Tazkirah Ahlan yang Ramadan pada siri akan datang. Sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.